Minister Masagos Zulkifli, Minister in charge of Muslim Affairs, past and current leaders of Malay Muslim organizations, mosques and community partners, distinguished guests, ladies and gentlemen, a very good evening to all of you. I thank Mendaki and our Malay Muslim organizations for organizing this appreciation dinner. Tonight is not the National Day rally, but I'm very glad to be here tonight amongst old friends and familiar faces, and may I proceed as usual in the national language. Saudara-saudari sekalian, saya sangat berbesar hati dapat menghadiri jamuan penghargaan malam ini. Terima kasih kerana menyiapkan video dengan kata-kata hangat daripada mereka yang temu bual, termasuk Menteri Masagos. Juga Cikgu Hawazi yang banyak membantu memperhalusi ucapan bahasa Melayu saya bagi rapat umum Hari Kebangsaan, tahun demi tahun. Terima kasih juga kepada Dr. Iskandar Jalil untuk arca anda yang cantik sekali. Baru-baru ini saya membaca semula buku kompilasi mesej penghargaan dan ucapan tahniah daripada masyarakat Melayu Islam. Ia dihadiahkan kepada saya 20 tahun lalu ketika saya baru menjadi Perdana Menteri. Mesej-mesej tersebut sangat menyentuh hati dan mengimbau kembali kerjasama saya dengan para pemimpin masyarakat Melayu Islam di Singapura, termasuk di kalangan anda yang hadir malam ini. Salah satu mesej datang daripada seorang pegawai muda. Beliau menulis, "Majulah Singapura dengan daya ekonomi yang lebih bertenaga, perpaduan sosial yang kukuh, serta lebih prihatin terhadap golongan warga emas dan memberi komitmen kepada aspirasi generasi muda kita." Dalam sekelip mata, 2 dekad sudah pun berlalu. Sepanjang 2 dekad ini, masyarakat Melayu Islam terus bekerjasama dengan pemerintah untuk menjadikan harapan tersebut satu kenyataan. Pegawai MUIS yang menulis kepada saya 20 tahun lalu itu ialah Ustaz Dr. Naziruddin Muhammad Nasir, kini Mufti Singapura. Saya yakin Mufti pasti setuju bahawa kemajuan yang baik sudah dicapai dalam segala bidang yang beliau sebutkan. Mufti tidak dapat bersama kita malam ini, tetapi saya mau mengiktiraf sumbangannya. Malam ini saya ingin menyentuh tentang 3 ciri masyarakat Melayu Islam yang boleh kita banggakan. Yang pertama, masyarakat Melayu Islam boleh berbangga dengan kemajuan cemerlang dalam usaha anda untuk membentuk sebuah masyarakat gemilang. Misalnya, lebih ramai pekerja Melayu kini menceburi sektor-sektor yang sedang berkembang. Kalau kita bandingkan dari tahun 2000 hingga tahun 2020, pekerja Melayu yang memegang jawatan PMET meningkat dari 23.4% kepada 39%. Di bidang pendidikan pula, peratusan graduan universiti dalam kalangan orang dewasa Melayu meningkat 5 kali ganda, daripada 2.1% kepada 10.8%. Nisbah belia Melayu yang lulus di peringkat pos menengah atau lebih tinggi juga meningkat lebih 2 kali ganda, dari sekitar 30% kepada 80%. MUIS dengan sokongan anda juga berjaya meningkatkan kualiti pendidikan madrasah melalui skim Madrasah Bersama atau JMS.
Semua ini hasil usaha gigih badan-badan Melayu Islam, termasuk AMP, PPIS, 4PM, Muhammadiyah, dan lain-lain. Usaha mereka saling melengkapi inisiatif agensi M Kuasa 3, iaitu Mendaki, Mesra dan MUIS serta pemerintah. Saya gembira para wakil badan-badan ini hadir pada malam ini. Atas kerja keras anda semua, terima kasih. Kedua, masyarakat Melayu Islam telah memainkan peranan penting dalam mengekalkan keharmonian kaum dan agama. Singapura adalah negara sekular, tetapi kita juga berbangga dengan identiti kita sebagai negara berbilang kumpulan etnik dan agama. Konteks unik ini membentuk cara penganut setiap agama mengamalkan kepercayaan masing-masing. Masyarakat Melayu Islam telah lama memahami peri pentingnya keharmonian antara kaum dan agama, serta memainkan peranan anda untuk memelihara dan memperkukuhkannya. Dengan kesederhanaan, bertolak ansur dan membina jambatan dengan kumpulan-kumpulan lain, masyarakat Melayu Islam berjaya mengamalkan tuntutan agama anda dengan yakin dan harmoni di samping masyarakat lain. Usaha-usaha ini terbukti genting ketika menangani isu-isu sukar bersama. Contohnya, penutupan masjid semasa pandemik, pemakaian tudung untuk jururawat, atau pemansuhan Seksyen 377A. Semua ini merupakan isu-isu tempatan yang rumit dan sensitif. Ada juga isu-isu luar negara yang mencetuskan kebimbangan dan menjejas kita di Singapura. Terbaru, konflik Israel-Hamas. Masyarakat Melayu Islam terutamanya sangat terkesan dengan nasib mangsa-mangsa konflik tersebut, seperti umat Islam seluruh dunia. Namun, masyarakat Melayu Islam berjaya menangani isu-isu ini dengan penuh kematangan. Anda mempertahankan nilai dan pandangan anda, dan pada masa yang sama mengiktiraf dan menghormati pihak lain yang mempunyai pendapat lain. Bagi pihak pemerintah, kami mendekati pelbagai kumpulan masyarakat supaya kami benar-benar faham pandangan mereka dan dalam perkara-perkara yang sensitif. Pendekatan ini membolehkan kita maju bersama sebagai sebuah negara dan menghuraikan masalah bersama secara berhati-hati dan bertimbang rasa. Begitulah juga pendekatan kita apabila berdepan dengan ancaman keganasan, terutamanya daripada Jemaah Islamiyah sejak sekitar tahun 2000. Saya amat berterima kasih kepada sekumpulan asatizah yang berani tampil untuk mengecam dan menangkis fahaman tafsiran ajaran Islam yang radikal. Asatizah perintis ini kemudian mengasaskan Kumpulan Pemulihan Keagamaan atau RRG yang juga membimbing dan memulihkan para anggota JI dengan bersungguh-sungguh. RRG memainkan peranan penting demi mengelakkan masyarakat Melayu Islam daripada terpesong dan rasa curiga serta syak wasangka berleluasa dan memecah belahkan kita. Julai lalu, JI mengumumkan pembubaran mereka. Namun, ancaman daripada pengganas ekstremis Islam masih wujud. Oleh itu, RRG akan terus memainkan peranan penting dalam menjaga keselamatan Singapura. Ini membawa saya kepada perkara ketiga mengenai kepimpinan. Kejayaan RRG sebahagian besarnya adalah hasil kepimpinan teguh para pemimpin seperti Ustaz Hasbi Hassan dan almarhum Ustaz Ali Haji Muhammad. Mereka berdua mengasaskan RRG secara bersama pada tahun 2003
untuk memerangi fahaman Islam yang melampau. Mereka telah membuat sumbangan yang sangat besar kepada negara. Kita sangat beruntung kerana memiliki barisan asatizah yang berwibawa, dihormati dan progresif. Mereka telah membentuk masyarakat Islam Singapura yang sederhana, inklusif serta berpandangan jauh. Para imam dan asatizah telah menyediakan bimbingan agama yang bijaksana bersandarkan nilai-nilai dan konteks kita di sini. Mereka sanggup bekerjasama dengan pemerintah untuk memupuk keamanan dan keharmonian antara agama yang kita nikmati. Dalam bidang lain juga, para pemimpin masyarakat Melayu Islam memainkan peranan sebagai pemangkin dan menjadi peran contoh semangat gotong royong. Para pemimpin, karyawan dan belia yang berjaya tampil menyumbang masa, bakat dan tenaga membantu golongan yang memerlukan mencapai aspirasi masing-masing. Usaha-usaha inilah yang berjaya memperkasa para individu, keluarga dan akhirnya seluruh masyarakat Melayu Islam. Malah sekumpulan daripada para pemimpin ini kemudian menggalas tanggungjawab politik. Sepanjang tempoh saya sebagai Perdana Menteri, saya bernasib baik kerana mendapat sokongan padu daripada para pemimpin Melayu Islam dalam kumpulan saya yang berkebolehan dan penuh berdedikasi. Mereka mempunyai tugas yang sukar membantu masyarakat Melayu Islam maju bersama negara dan pada masa yang sama mewakili semua pengundi mereka, tidak kira kaum atau agama. Para menteri dan anggota Parlimen Melayu Islam pasukan saya menunjukkan keberanian dan keyakinan, iltizam serta daya tahan yang sangat mendalam. Inilah yang telah membolehkan model berbilang kaum dan meritokrasi Singapura berjaya di tengah-tengah rantau dengan majoriti penduduk Melayu beragama Islam. Memandang ke hadapan, saya harap masyarakat Melayu Islam akan terus maju mencapai puncak kecemerlangan yang baru dalam pendidikan dan kerjaya anda. Lebih penting lagi, semoga anda terus memupuk semangat bersatu padu dan kewarganegaraan yang kukuh membantu satu sama lain melalui masa-masa sukar dan sama-sama meraihkan kejayaan kita. Bak pepatah Melayu, buat air kerana pembetung, bulat manusia kerana muafakat. Secara peribadi, saya sangat menghargai peluang istimewa bekerjasama dengan para pemimpin Melayu Islam, khususnya bagi isu-isu sensitif dan penting yang saya sebutkan awal tadi. Saya terlibat dalam banyak sesi perbincangan secara langsung, jujur, dari hati ke hati bersama para pemimpin anda. Kadangkala dalam kumpulan kecil dan tidak formal, kadangkala dalam kumpulan lebih besar. Seringkali secara bertutup. Semuanya banyak membantu dalam menguruskan isu-isu tersebut dan membina kepercayaan serta keyakinan di kalangan masyarakat, para pemimpin dan pemerintah. Saya juga masih ingat dengan jelas banyak acara dan kegiatan masyarakat yang saya hadiri tahun demi tahun. Contohnya, anugerah mendaki, persembahan kebudayaan seperti Gentar Rasa, acara akar umbi Melayu di kawasan undi saya, majlis buka puasa di pelbagai masjid serata Singapura, serta jalan-jalan di Bazar Hari Raya Geylang Serai. Inilah cara kita di Singapura, berusaha untuk memperkasa setiap kumpulan masyarakat dan pada masa yang sama menyatu padukan semua untuk sama-sama meraihkan identiti kita bersama
sebagai rakyat Singapura. Izinkan saya akhiri dengan serangkap pantun. Masyarakat Melayu berkembang pesat hasil kerjasama kuat dan erat. Kita bersatu, hasrat sepakat, masyarakat gemilang, visi terpahat. Dengan hati yang tulus ikhlas, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua atas sokongan, kepercayaan dan persahabatan anda. Bersama Perdana Menteri Lawrence Wong dan masyarakat kita yang bersatu padu, saya yakin Singapura akan terus maju jaya ke arah masa depan yang lebih cerah untuk semua. Terima kasih.